Oi, Min. Oi, kau nak pergi mana? Dengan pelampung bagai ni dengan Google Ping. Naik kapal lah, Bay. Bercuti kan? Tak payah. Kau ni dah tua kan? Kapal tu besar. Semua ada. Oh, tak boleh? Tak boleh. Pelampung tak payah? Tak payah dulu. Mana kau cakap bas lah, frozen. Okay. Betul. Alright. Okay. So, Shub. Okay. Episode BBD kali ni. Kat mana kita? Kita berada di Port Klang. Sempena ni. Ni belakang ni. Kita akan naik cruise. Kita nak naik Quantum of the Seas. Dia kapal mewah lah. Kapal besar. Daripada Royal Caribbean. Yes. Kalau kau sebutan dia. So, kita nak naik. Di samping tu, kita ada beberapa... beberapa soalan contohnya okay, Syuk kan, kapal lalu di mana, Syuk? Kapal lalu kat laut lah. salah. Ha, apa kapal lalu di leher lah. Itu antara apa yang kita nak buat. Teka-teki hamba lah, basically. Hamba kan. So, tak payah tunggu lagi. Tak payah cakap banyak. Jom. So, ikut kami, kita pergi naik kapal mewah. Betul. Biar betul. Shall we begin? Let's begin now. Grill watermelon. So mana? Tengok. Betul lah. Betul shit, dia panggang dud. Terpoyak kau. Terpoyak. Apa tu? Masuk ikan kau ni ya. Kau makan sampai habis. Kau gatal sangat nak makan tembikai. Orang datang, orang dapat naik kapal ni. Gas ni ya. Yang naik sini. Aku order ni. Lobster. Full lama. Lobster dia mana? Ha? Lobster. Tu macam roti. Lobster kena selak. Selak baru jumpa lobster, babe. Nampak? Tapi tiga ketul je lah. Nama pun pembuka mula. Ini rupa dia tuna steak. Yang hitam-hitam tu apa, kacang kot. Kacang hitam kot. Okay, dia punya tuna steak ni memang sedap. Tapi yang bawang-bawang kat atas tu macam makan cencaluk je. Ni rib eye. Mungkin sedap lah. Nampak sedap. Meremeh pun sama. Kali ni sama. Bisa rumah, bye. Okay juga. Baik. Kau okey ke makan kering-kering macam tu? Tengok muka macam nak minta sos cili. Ya, ini dessert. Ni apa-apa. Rasa ni. Okay, coklat campur pisang. Okay. Ini bersedap, sedap. Betul. Okay, Syu. So, macam mana tadi? Dah makan dah? Dah makan dah. Kan? Sebanyak makanan pelik-pelik lah. Okay. So, ikut kita orang pula nak pergi round kapal. Let's go. Yes. Dek 15. So, Dek 15 ni
dia ada outdoor spot lah, dia ada spot deck lah kita panggil. Spot deck, yes. Kat dalam tu ada apa, bumper car, ada bumper car, basketball lah apa. Kat sini ada wall climbing. Ya, betul. Jom ikut kita naik atas tengok apa dia. Panas. Panas. Dia duduk luar siang-siang. Okay, ciao, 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 ciao. Okay, kita nak naik atas. Kat atas ni diorang ada apa, flow rider. Ini macam benda ni kat Sawai Lagoon ada kan? Sawai Lagoon ada. Tapi Sawai Lagoon tak berlayar lah. Tak berlayar. Ini sambil kau berlayar, sambil kau surfing. Lain lah. Itulah mamat yang tu, yang tengah surf tu. Dia kata nombor satu Malaysia, tak tahu. Dia punya skill lebih kurang aku, Syuk. Tak apa. Dia punya splash-splash air kat sini. Dah jadi. Tadi tu warm up. If you want to see gym, nak tengok gym, mari ke saya. Ni bahagian indoor swimming pool. Ya, betul. So bila tengah hari macam ni, macam kita on shoot ni petang tau, tengah terik mentari ni. Kalau macam orang Malaysia, mandi kat dalam ni lah. Tak payah, kadang ada mandi kat luar. Ya, tak payah nak bersidan kat luar macam tadi kita jumpa. Isu, kita dah sampai bahagian depan kapal ni. Oh, ni depan eh? Tu. Oh, ya, tu. So ni depan. Baik. Tapi tak nampak pun dia punya nahoda kapal. Nahoda dia tak ada kat sini. Mungkin deck bawah ke kan? Dia deck atas lagi kot. Mungkin dia nampak lagi tinggi. Iceberg. Cik, tengok depan, tengok depan. So, ini... Oh, pool juga. Ada pool lah. Dia ada pool kat depan ni. Cik, so sini ada bahan belakang. So, yang belah sini. So, minum yang halal je lah. Minum halal lah. Saya tak saran. Kita tak sarankan minum yang tak halal. Jangan cakap biar bertunduk suruh Tak ada Sambil-sambil kita apa naik kapal ni kan. So apa kata kita bagi teka-teki. Betul. Pasal laut dengan juga kapal. Pasal kapal. Boleh? Jom kita cari. Dalam banyak-banyak kapal, kapal apa yang tak berlayar? Kapal apa tak berlayar? Kapal api. Kapal api kopi. Sedap je jawapan dia. Jawapan dia, kapal terbang lah. Kapal terbang lah. Okay. Kita tanya orang lain. So dia nak, kalau boleh kita nak naik atas suah nak kita. Tu, tengok tu. Nampak? 310 lah. So tak tahu apa jadi. Dia mungkin buat pusing-pusing kan. So jom tengok apa ada dalam tu. Gerak. Boy, dia gerak. Boy, jakum lah aku. So dia kata lagi 10 minit macam tu lah baru kita naik. Dah berlayar dekat lautan, terbang di angkasa. Ini adalah pot kedua dekat Port Klang. Dalam banyak-banyak binatang-binatang apa yang banyak kaki? Mana laut dengan kapal ni? Biar ada. Binatang dalam air. Dalam air. Sotong kot. Alah. Apa? Sotong kerita. Biar ada. Ambar kan? Dalam laut ada nenas. Dalam nenas ada apa? SpongeBob. Ada yang jawab SpongeBob. Betul lah, betul-betul. Belum. Tekan dia tak tahu jawab apa. Kalau nenas ada apa? Dah lah, dah jawab dah tadi. Dia nak jawab lagi. Dalam banyak-banyak ikan, ikan apa yang dapat anugerah? Ikan apa eh? Ikan paus, ikan mas, ikan pari. Finding Nemo. Finding Nemo. Betul ke dia dapat anugerah? Cerita dia dapat anugerah. Nemo pelakon terakhir. Okay. Dah di darat dia haram. Di laut dia halal. Apa babi?
Babi laut tak ada. Babi laut tak ada. Anjing laut. Anjing betul. Okay, dude. Panas, panas. Kat luar tu panas lah. Kan? Panas lah, dalam sejuk. So, itulah dia. Kita punya tour lah untuk apa? Quantum of the Seas punya kapal ni lah. Besar ni kapal dia. Besar, bye. So, track dia berapa, tadi. Berapa deck semua? Ada 15 deck. 15 deck, bye. Ya. Tapi ada satu gondola yang kita naik tadi tu yang orang tengok. Yang port tu, yang port. Yang port tu. Boleh naik angkat tu. Tinggi. Itu tinggi tadi, 88 meter daripada aras laut, bye. So banyak facilities lain yang kau boleh guna kan dalam. Yes, yes, yes. Dia macam-macam lah, eh? Macam-macam. Ada... Kalau tengok harga dia dengan facilities dengan yang dia bagi, berbaloi lah. Berbaloi lah. Boleh. Cuma depends pada korang lah nak ambil package yang mana. Yes, kan? Yes, yes. Dengan jarak perjalanan. Yes, yes, yes. So nanti korang boleh tengok lah Quantum of the Seas punya website. Yeah, korang boleh tengok lah dia punya package-package dia. Itu saja untuk episode kali ini. So jangan lupa untuk support, subscribe channel kami. Ya, betul. Dalam Biar Betul. Fuck.